Persiapan jangkungan. Persiapan main jangkungan Burak MJM. Ribet guys. Jengore ya. Sabrek. Subscribe. Ribet Mas. Aduh. Boleh komen, saya mau jadi tinggi-tinggi. Ya kan. Jadi singa. Lanjut. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa follow saya juga. Ya. Siap. Thank you.
beres. Beres. Ya, sekarang udah beres. Jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Rock Bendrong. Rock Bendrong. Rock Bendrong. Rock Bendrong. Ya. Jangan lupa subscribe di Rock Bendrong. Siap. Sekarang lagi live di Jagung Sawit. Siap.